Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Berita kali ini pastinya satu tamparan paling dahsyat, paling menakutkan untuk PAS. Apabila isu gaji guru pasti kini bermain. Guru pasti perlu dibayar gaji minimum 1.700 sebulan. Itu adalah kenyataan daripada Menteri Sumber Manusia Steven Shim. Wah, kalau ini betul-betul berlaku, saya pun tak tahulah macam mana PAS akan meneruskan agenda mereka. Silap-silap hari bulan, terpaksalah Tin Milo beredar di sana-sini. Guru pusat asuhan Tunas Islam pasti di bawah kendalian PAS perlu dibayar 1.700 sebulan, yaitu kadar minimum gaji pokok yang sudah dikuatkuasakan sejak 1 Februari lalu. Menteri Sumber Manusia Steven Shim berkata, pematuhan terhadap perintah gaji minimum tetap terpakai kepada guru pasti yang berjumlah hampir 10.000 orang. Justru itu, sekiranya terdapat ketidakpatuhan terhadap PGM 2024, saya sarankan agar perkara ini dilaporkan kepada pihak Jabatan Tenaga Kerja untuk Siasatan, katanya lagi. Steven berkata demikian ketika menggulung perbahasan rancangan Malaysia ke-13 RMK-13 di Dewan Rakyat semalam. Sebelum kita teruskan ulasan ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda dengan tanda pagar Kami Sayang Malaysia. Tapi sebelum itu, izinkan saya untuk kongsikan dulu ini terapi imun Transvector for Life. Terapi imun yang meningkatkan daya imun badan kita sehingga 400%. Secara umum dan ringkasnya, kita kena penyakit karena imun badan kita yang lemah. Kita tidak sembuh daripada penyakit karena imun badan kita yang bodoh. Tetapi apabila imun badan kita bertindak kuat, bijaksana, karena terapi imun ini mendidik imun badan kita jadi bijaksana dan mengenal mana satu lawan, mana satu kawan dalam tubuh badan kita, imun badan kita akan menghapuskan akar penyakit yang ada dalam tubuh badan kita. Lalu kita sembuh karena imun badan kita yang menghapuskan akar penyakit itu. Dapatkan produk ini melalui nomor telepon yang tertera, dan ini ada produk yang lulus KKM, halal, dan diperakui oleh dokter-dokter di seluruh dunia. Mungkin ini adalah jawaban kepada doa Anda selama ini untuk sembuh daripada penyakit. Saudara-saudara sekalian, Steven juga berkata bahwa guru-guru pasti yang hampir 10.000 orang juga perlu pematuhan terhadap perintah gaji minimum, yaitu Rp1.700. Sebelum ini, Ahli Parlimen Al-Sutah Afnan Hamimi Taib Azamuddin yang juga Ketua Pemuda PAS menegaskan bahawa bayaran yang diterima oleh guru pasti adalah allowance sukarelawan, bukan gaji tetap. Timbalan Presiden PAS Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man yang juga Ahli Parlimen Kubang Krian pula pernah dilapor berkata, pasti sebagai jihad pendidikan dan menghargai dedikasi guru yang terus memberi khidmat meskipun menerima allowance rendah. Sementara itu, Mursyidul Ampas Datuk Hasim Jasin menegaskan bahawa ramai yang memohon menjadi guru pasti walaupun tahu allowance rendah, menunjukkan niat mereka berkhidmat dengan ketulusan hati, katanya lagi. Hashim juga berkata guru pasti hanya mengajar antara pukul 8 pagi hingga 12 tengah hari, dan allowance dibayar berdasarkan kemampuan keuangan pihak pasti. Wah, saudara-saudara sekalian, ini satu tamparan hebat yang mungkin adalah berita buruk kepada PAS, yaitu gaji pasti perlu dibayar gaji minimum Rp1.700 sebulan. Tapi kalau memang itu bukan gaji, itu allowance ataupun pemberian sagu hati kepada sukarelawan, mungkin gaji minimum Rp1.700 ini tidak dapat dilaksanakan kepada pasti. Tapi kita kesian juga lah kan, walaupun mereka sukarelawan, tapi mereka juga tetap memerlukan uang untuk meneruskan hidup mereka. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe. Bye-bye. Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, Perikatan Nasional tak kata sepatah pun bila syarikat 23 syarikat
Bukan Bumi Putra dapat bermacam-macam proyek tabung haji. Lebih teruk lagi, Perikatan Nasional kononnya coba memalukan kerajaan Anwar Ibrahim dengan mengaitkan lantikan-lantikan proyek melalui kerajaan dalam tabung haji. Tapi dia lupa dan coba sembunyikan pula tentang 23 syarikat bukan Bumi Putra dapat bermacam proyek di tabung haji pada waktu Perikatan Nasional. Sekarang barulah terbongkar hakikat bahwa sebanyak 23 syarikat bukan Bumi Putra telah dianugerahkan pelbagai proyek tabung haji TH ketika era Kerajaan Perikatan Nasional PN. Ketua Angkatan Muda Keadilan AMK Cabang Pasir Mas, Wan Abdul Hadi Hakimi Wan Muhammad Nawi berkata, apabila tidak lagi berkuasa, PN cuba menonjolkan diri sebagai wira dengan memainkan sentimen Melayu dan Islam. Hari ini, baru kita tahu ketika zaman PN dulu, 23 syarikat bukan Bumi Putra dapat proyek tabung haji sebanyak 50 juta ringgit. Dia tak kata sepatah pun. Tiba-tiba hari ini, dia nak jadi hero dengan memainkan sentimen Melayu dan Islam, katanya menerusi TikTok. Sebelum kita teruskan ulasan yang hebat ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda dengan tanda pagar Kami Sayang Malaysia. Tapi sebelum itu, saya kongsikan dulu kepada Anda semua, ini terapi imun Transfer Factor for Life, terapi imun yang meningkatkan daya imun badan kita sehingga 400%. Secara umum dan ringkasnya, kita kena penyakit karena imun badan kita yang bodoh. Kita tidak sembuh daripada sebarang penyakit karena imun badan kita yang lemah. Apabila imun badan kita lemah, apabila imun badan kita jadi bodoh, apabila imun badan kita tidak bertindak kuat, kita kena penyakit, lalu kita tidak sembuh dari sebarang penyakit. Tapi dengan terapi imun ini, imun badan kita bertindak kuat, menentukan mana satu lawan, mana satu kawan dalam tubuh badan kita, lalu dia akan menghapuskan, imun badan itu akan menghapuskan akar penyakit yang ada dalam tubuh badan kita. Kita sembuh karena imun badan kita yang kuat. Jadi, dapatkan produk yang hebat ini melalui nomor telepon saya yang tertera, dan ini adalah penemuan bersejarah dalam dunia kedokteran abad ini. Dan paling penting, ini adalah lulus KKM, halal, dan diperakui oleh dokter-dokter di seluruh dunia. Saudara-saudara sekalian, pemimpin muda PKR itu juga berpendapat PN yang didominasi oleh PAS memutar belit serangan mereka terhadap tabung haji sehingga ahli parlimen Pengkelan Cepa Ahmad Marzuk Syari digantung parlimen selama 2 hari. Dia pusing ke isu-isu lain, sedangkan pada awalnya dia bangkitkan soal tabung haji beri projek penjanamaan semula kepada syarikat bukan Bumi Putra. Bila dah kantoi, dia pusing ke isu tanpa melalui tender terbuka sehingga Marzuk digantung parlimen 2 hari, kata Wan Hadi. Sejak 14 Ogos lalu, ketika perbahasan RMK 13, Ahmad Marzuk antara lain mahukan pencerahan berhubung kos penjenamaan semula TH yang dikatakan bernilai RM20 juta ringgit dengan 3 firma bukan Islam terbabit dalam projek itu. Menteri Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Dr. Muhammad Naim Mokhtar kemudiannya mendedahkan sebanyak 23 syarikat bukan Bumi Putra telah dianugerahkan kontrak untuk menguruskan pelbagai projek tabung haji ketika PN mentadbir kerajaan. Pendedahan itu selepas Marzuk berterusan mengasak soalan mengapa kontrak penjenamaan semula tabung haji diberikan kepada syarikat bukan Bumi Putra. Mengulas lanjut, Wan Hadi berkata, isu kontrak penjenamaan semula kepada syarikat milik bukan Melayu tanpa melalui tender terbuka sengaja disusun dalam permainan PAS. Isu penjenamaan tabung haji bukan kali pertama berlaku. Dulu pun dah berlaku, padahal zaman dia dulu 23 syarikat bukan Bumi Putra dapat projek. Itulah yang disusun permainan PAS. Mereka sengaja hantar Marzuk ke parlimen buat kacau. Cerita perkara tak betul buat fitnah dalam parlimen, katanya. Berselindung di sebalik immunity parlimen, takutkan orang kampung kononnya tabung haji diurus oleh orang bukan Islam, hasut orang Melayu keluarkan deposit tabung haji. Ini permainan dan strategi mereka yang diatur oleh puak PN dan PAS, kata beliau lagi.
Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe. Bye-bye.